Okay, Assalamualaikum. Okay, yang mana yang dah request sebelum ni, GBO, ada yang request GBO lah, yang dah sebut lampu petok lah, apa lah. Okay, hari ni aku bawa hampa tengok GBO sebiji. Dia buat engine file, piston, saya apa, heat apa. Abang kena tengok video ni. Dia buat dalam engine file tu 110. So, lawa lah motor dia kalau lama tengok. So, jom kita tengok. Ni tuan dah. Nama apa lah? Panggil Mak Peh boleh? Mak Peh lah? Ya. Alright, kita panggil Mak Peh. Jom Mak Peh, nak tengok sikit. Ya. Ada banyak ni duk request nak tengok GBO kan? Ya. So, motor ni restore ni Mak Peh? Ya. So, restore daripada rangka lah? Ya, daripada body saja. Yang tengah, yang tu lah. Yang lain semua. Semua? Tak ada apa? Tak ada apa. Alright. Berapa body Mak Peh? Total semua Mak Peh habis ni? Total semua dari body, tayar, enjin semua. RM4,000. Ya. Total semua kiranya kosong lah. Body kosong semua. Body kosong semua. Total semua jadi macam ni RM4,000. Ya. Okey, kiranya RM4,000 tu kalau hangpa dengar, dia bukan kata enjin dia standard ke apa tak. Enjin dia, tadi kita akan tanya apa enjin. So, mari kita tengok part-part atas dia. Baik. Macam atas-atas ni yang asal lah. Habis no? Ya. Ni yang asal. Yang ni semua pun asal. Ya. Cak ni, boleh tak kita takut cak ni apa orang kata warna dia tu? Warna dia saya ikut dekat Myvi. Myvi yang baru punya. Okey. Oh, Prodo yang baru punya. Yeah. Alright. Hijau nak biru tu. Yeah. Dia nak turquoise pun ada juga. Yeah. Okey. Berapa kos Mak Peh habis buat cak saja? Cak saja dalam RM250. Cak saja RM250. Sekali dengan tembok clear. Tu kira tacak semua lah. Ya. Okey. 200 lebih noh. Ya. Alright, GBO yang ni C70 kan? Ya, C70. Dia GBO dia ada yang 90 kan? Ya, ada juga kan? Tapi yang ni yang 70. Oh, boleh tengoklah. Alright, CDI noh bukan Paternal lah. Paternal lama punya. Okey, mari kita tengok fork sikit. Fork ni yang kita tahu fork A5 lah. Alright. Fork A5. Macam mana kita nak masukkan ke body GBO ni? Boleh tak Mak Peh terang sikit? Kita ambil 4F5 eh. Okey. Lepas tu mesin ambil batang tengah. Boleh tak tengok mesin dekat mana? Macam kalau kita nak pasang. Kalau macam GBO kat sini ada manggang. Okey. Lepas tu kita mesin ambil batang ni. Alright. Kita bubuh dekat sini. Bubuh dekat ni. Kaki tiga yang A5 ni. Okey, kiranya kalau kita beli yang 4F5 nak masuk kat GBO tak lepas. Tak lepas. Ya. Kena auto yang tu. Ya. Okey. So macam yang ni, yang ni ni untuk kira Mak Peh nak pandah kan? Ya, nak pandah pergi apa dengan tayar. Alright, so boleh tengok kita Mak Peh pandah. Okey, berapa kos yang Mak Peh habis buat fork saja? Fork saja dalam 1.5 macam tu lah. Haa, upah apa semua. Upah buat pasang otor semua tu, ya. 1 lebih kan? Ya. Alright, yang boleh tengok itu 1 lebih dia habis kat fork saja. Macam yang ni, agak depan tu? Ya, agak depan. Tak pasang lagi? Tak pasang lagi. Okey. Agar depan ni pun kena auto juga ke dia ada ya. PMP? Sama masuk. Okey. Boleh tak? A5 punya. Ya. Oh, betul sebab kita pakai 4A5. Ya. So kita beli barang yang barang A5 so PMP je noh. Ya. Hanya auto di tengah tu saja. Ya, auto yang tengah saja. Okey, boleh tengok noh. 100 lebih lah noh. Ya. Fork sekali dengan upah. Alright, kong apa? Kong apa yang pakai? Kong kita pakai 3 celik bio. 3 celik bio. Ya. Okey, siapa ni? Tayar. Saiz kong dah. Kong dia 1.4. 1.4 depan belakang? Depan belakang sama. Kata sama. Alright. Berapa harga 3 celik ni? Mahal juga terdengar ni. Dalam berapa duit tu? 100 lebih tu. Siap semua. Okey. Kiranya Mak Peh beli kong ni sekali dengan buyung, sekali dengan antin depan belakang 400 lebih. Ya. Balik mai solom. Tak payah pening-pening noh. Ya. Okey, boleh tengok. Tapi saya eloknya kalau hangpa nak pasang kong, hangpa kena pasang macam ni lah. Sebab dia lagi mudah lah. Ya. Kita balik, kita tak payah pening apa. Siap salom lah. Ya. Alright, 400 lebih lah. Okay, tayar. Mak Peh guna tayar apa ni? Boleh tetap tak? Tayar kita pakai tayar Cito. Tayar Cito. 60-90. Depan 60-90, belakang? Sama juga. Sama juga. Berapa harga tayar Cito ni? Tayar Cito ni dalam 30 lebih sebab dia dalam. Kalau mau boleh tengok kat sini,
tayar dia, bunga dia pun nak lebih kurang macam tayar yang apa orang panggil apa, Kingston ke apa, lebih kurang lah bunga dia, cantik bunga dia. Okey, mari kita tanya pak pak enjin sikit. Okey, macam pak enjin ni kalau kat sini, kalau hangpa boleh tengok, kalau hangpa tengok luaran casing belah kelas dia ni memang GBO punya lah kan. GBO punya, tapi enjin Mak Peh guna ni enjin AFI. So boleh lah kita tahu sikit. Lalu kita nak tanya spek dulu. Okey, spek motor Mak Peh ni enjin AFI, grandsak apa, blok apa dan head saya apa. Kita mula pada grandsak. Saya guna grandsak 110 56 piston 56. Standard, Head original. Apa Mak Peh buat, buah sak ke buah standard lah? Standard. Alright, coating lain lah. Okey, macam grandsak ni Mak Peh guna grandsak 110 ni yang yang original dia ke grandsak racing? Original. Boleh kita harga yang Mak Peh habis di grandsak ni untuk masukkan ke dalam rumah injek file ni berapa duit habis tu? Grandsak dengan harga upah berapa duit? Dalam 8 lebih kan, full semua. Full semua siap. Siap. Ya. Tak payah pening apa dah. Okey. Alright, macam blok Mak Peh gunakan blok racing ataupun blok original? Kita boleh tengok. Blok racing. Okey, blok racing. Alright, blok racing, selalunya kita duk dengar kalau kena orang beli, balik mai depa duk tukar piston. Ya. Okey, macam Mak Peh beli blok ni, balik mai tukar piston ke pakai piston dia aja? Pakai piston dia cuma buat lepak bar. Okey, pakai piston dia cuma buat lepak bar saja. Berapa dik harga blok ni Mak Peh beli? Okey, anti. Alright. Anti ni, okey, kalau hangpa tak kenal, yang tak tahu kat Perlis ni, anti ni kedai spare part motor lah, banyak lah kat dia, kat anti ni. Okey, RM60 kan lah blok dia. Okey, macam head pun poting sendiri. Okey, carburetor pun kita tengok ni, carburetor Wave 125 poting lah. Oh, selip besar. Okey, yang ni yang keluaran yang baru tu. Okey, berapa harga yang carburetor baru ni? RM68. Dia mai memang selip besar dah. Kena tak payah poting apa dah ha? Okey, kau boleh tengok lah. Okey, yang ni kita nak tanya ni. Okey, enjin AFI, tapi casing belah kelas dengan belah magnet pun pakai casing GBO. Macam mana boleh boleh masuk? Kerana sebab kita, yang kita tahu, kita duk dengar, dia tak boleh masuk betul? Dia kena outer kan? Okey, boleh lah Mak Peh tahu sikit. Macam mana kita nak outer yang boleh masuk? Kalau orang tengok ni, orang duk kata enjin GBO lah. Tapi enjin AFI kan? Okey, boleh tak Mak Peh contoh sikit macam mana nak auto tu? Yang ni tak payah auto pun, cuma dia lapik gasket lah dalam tebal ni. Okey. Lepas tu kita buat masuk. Yang ni kat tak payah auto apa? Tak payah. Blok lapik gasket. Lapik gasket saja. Lapik gasket, okay. Kunci skru. Blok kelas lapik gasket saja. Ya. Okey, macam blok magnet? Blok magnet saya guna casing asal. Casing asal? Kayaknya kena mesin apa tak? Tak payah mesin apa. Tak payah mesin apa? Bubuh terus. Ya. Okey, kira tak banyak lah dia punya nak kena auto tu, tak banyak sangat lah. Alright. Umur geresak kena mesin lain sebab geresak besar kan. Alright, 110, 56, berita Wave 25, exhaust. Exhaust macam biasa lah. Kalau belah paling ni jarang-jarang lah. Kalau nak tengok exhaust yang perang-perang ni jarang. Okay, exhaust standard tipu lah. Okay, Mak Peh buat kat mana exhaust ni Mak Peh? Kat Ayang Siang tu. Kat Ayang Siang tu lah. Okay, orang yang sama. Okay, semua yang mana yang dalam video aku, kalau hampa boleh tengok, semua buat dekat Ayang tu lah. Yang mana yang PM tanya, Ayang ni hampa kena pergi terus kedai dia. Kadang-kadang kalau call pun dia jangan angkat. Hampa kena pergi terus kedai dia, lagi mudah lah. Nanti aku akan bawa hampa pergi kedai Ayang sekali. Okay. Alright, lagi aku akan payung bunyi dekat hampa motor ni. Okay, buyung. Buyung, hard brake. Okay, hard brake ni dalam 400 lebih tadi yang Mak Peh habang, yang sekali semua tu set ni, dia main sekali dengan hard brake chrome ni tak? Hard brake asing. Okey, boleh tak kita harga hard brake ni? Hard brake depan dengan belakang untuk hard sprocket sekali dalam 155. 155. Hard brake, hard sprocket yang depan. Yang depan punya 155. Okey. Barang Mak Peh ni pun kira barang yang mahal-mahal juga Mak Peh duk pakai noh. Kira minat sama Mak Peh. Alright. Okey, signal pun signal asal. Right, yang mana tahu signal asal. Isobar pun isobar 85 noh. Okey. Alright, 110, 56, belta Wave 25, sprocket depan apa, belakang apa? Belakang pakai 25, depan 15. Okay, belakang 25, depan 15. Okay, kalau kat sini yang pun dengar, kalau belah perlis ni
depan 15 belakang 25 ni, kalau enjin A5 110 ni kira duk kat lera tu lah. Kat lera tu lah. 26, 14, 26, 15, 25 kan. Okey, macam tu. Antai, mak pergi guna antai apa ni? Antai 428. 428. Pasal apa mak pergi pakai 28? Nak pergi. Nak pergi dia lagi. Okey, okey. Motor mak pergi ni dia baru restore. Alright. So dia baru duk tengah tacak-tacak, mau boleh tengok. Agar depan pun dia pasang tak habis. Boleh tengok tu dah. Color Myvi baru tu. Okay, seat pun seat asal. Alright. GBO, EJ E5, pistol 56, carburetor waste 25. Habis, mari kita nak dengar bunyi sikit dalam timing macam mana. Lepas tu, mari payung sikit. Tengok macam mana kita nak dengar kan. Boleh kan? Buat enjin hantar dekat pemain. Pemain lah. Okey, stiker ni stiker bengkel ni. Ya. Okey, boleh tengok. Stiker pemain punya. Okey, RRP lah. No? Ya, RRP. RRP ni apa dia ni, Mapih? RRP Rizal Racing Project. Okey, boleh tengok itu Rizal Racing Project lah. No? Ya. Okey, dia berpangkalan kat mana Rizal Racing Project ni? Dia ada dekat Kampung Raja Chongo, Jalan Padang Melangi. Okey, kira area Abi Padang Melangi. Ya. Okey. So yang mana yang minat nak buat boleh roger tu Rizal ni kan. Ya. Alright. Nanti kita akan pergi ke bengkel Rizal ni. Kita akan tengok dia apa lagi, motor apa lagi yang dia nak buat. Boleh tak? Alright. Okey, abe. Okey, hangpa kalau nak tengok review-review motor, hangpa boleh tengok dekat Fazlin channel, subscribe dia ramai-ramai. Alright. Nak request motor apa-apa boleh komen ramai-ramai. Komen je kat bawah kan. Ya. Komen je banyak-banyak, nak request motor apa kali pun, spek apa. Ya. Komen kat bawah kan, abe. Ya, betul. Okey, abe, Mak Pih ada Facebook ataupun IG tak? Ada. Okey, Facebook apa dia? Hafizuddin Anwar. Hafizuddin Anwar, kalau IG? IG Apih. Okey. Underscore. Nanti kita akan bubuh dekat video. Ya. Apih macam mana? Ya. Alright. Thank you, Apih. Terbaik.